Saya Mr. Sini, mari kita buat pembezaan MS tingkatan 5. Mari kita tengok pembezaan. Pembezaan apa yang you kena tahu? Benda pertama, jikalau Y adalah sama dengan X kuasa N. Masa you buat dy dx, dia akan menjadi kuasa darab ke depan dan tolak 1. Itu ialah formula pembezaan. Contohnya, saya nak bezakan dia untuk cari persamaan tangent. Persamaan tangent ialah ini adalah tangent. Nak cari persamaan dia, artinya kena buat Y sama dengan MX tambah C. You kena cari M dia. M dia ialah apa? M dia adalah dy dx. Kecerunan tangent ialah M. So, macam mana nak mula M? Nak cari M, kena buat dy dx. Dy dx artinya bezakan persamaan Y. Masa you bezakan dia, 2 darab ke depan, dapat 4X kuasa 1. Kuasa tolak 1, kalau dia nombor, dia akan jadi kosong. Kosong tak payah tulis. Lepas tu nak cari kecerunan, kena ada nilai, kena tahu X. Dan X dia ialah apa? Sebab soalan kata nak cari tangent pada titik P. Tangent pada titik P, P ada nilai X dah. Nilai X dia sah? 1. Gantikan 1 ke dalam. Dia akan dapat kecerunan sama dengan 4. Sudah dapat kecerunan 4 dan kita tahu formula persamaan tangent ialah satu garisan lurus, iaitu Y sama dengan MX tambah C. Dan kita sudah ada M. M adalah 4. Kalau nak cari C sekarang, you kena ada koordinat. Sekali lagi, koordinat P sekali lagi. X ialah 1, Y ialah negatif 3. Ganti masuk ke dalam. Y ialah negatif 3. Lepas tu X ialah 1. Kalau you pergi kira, you akan dapat C ialah negatif 2. Cuk. Artinya sudah settle. Ada M, ada C. Boleh tulis persamaan tangent. Y sama dengan 4X tolak 7. Persamaan tangent. Kena buat dy dx. Thank you. Untuk mengetahui lebih banyak, anda boleh join saya melalui kelas percubaan secara percuma. Cuma kena WhatsApp ke nombor ini. Kami akan membantu anda.